Halo semua, saya Ching Hong dari 88 Pet Smart. Hari ini kita akan bincang mendalam dengan nutrients untuk aquascape, nitrogen. So, anda mungkin pernah dengar kata-kata ayat ni, NPK, bila anda Google nutrients untuk aquascape. Ya, dia memang salah satu unsur yang sangat penting untuk mencapai aquascape yang mantap. So, hari ini kita akan bincang mendalam dengan N tu, nitrogen. NPK tu maksud nitrogen untuk N, P untuk phosphorus dengan K untuk potassium. So dia tiga-tiga ni sentiasa bubur dalam ayat yang sama sebab tiga-tiga dia ada satu ratio, ada ikatan dia yang penting untuk tumbuhan anda survive. Nanti kita akan mendalam cakap ratio ni. Tapi biasanya direkomend nitrogen tu mungkin ada 5 sampai 20 kali ganda phosphorus. Potassium tu biasanya dari mungkin 15 sampai 30 mg kali ganda phosphorus tu. Itu depends on siapa yang you tanya lah. Tak ada salah, tak ada betul. Semua pun berkesan, cuma result dia mungkin ada preference orang lain je. So, nitrogen ni biasanya datang dalam pelbagai jenis unsur. Tapi biasanya dalam air aquascape ni kita datang ialah nitrate lah salah satu unsur dia. Sebelum kita bincang akan fertilizer tu, kita akan bincang akan nitrate ni, mana dia datang. So nitrate ni sebenarnya boleh datang daripada filter anda, biofilter anda. So semua organik barang yang decay, dia akan jadi amonia atau NH4. Lepas tu bakteria anda tu akan convert dia kepada NO2. Lepas tu kalau bakteria dalam aquarium anda tu sangat mantap, dia akan end up ke NO3 saja. NO3 itu tak ada color dengan sangat kurang toxic. So kita akan convert amonia yang sangat toxic ni kepada yang benda yang kurang toxic tu lah. Dalam aquarium biasa kita ada problem yang nitrate tu terlalu tinggi. Tapi dalam aquascape, kita selalu ada problem nitrate tak cukup banyak. Sebab pokok ni dia guna banyak nitrate juga. Oleh sebab tu, kita akan bubur nitrogen yang dari fertilizer tu. Benda ni. So, berapa yang kita nak nitrogen tu dalam air tu? Adalah digalakkan nitrogen dalam aquascape dalam lingkungan 5 sampai 20 mg per liter. Tiada result yang buruk sangat kalau anda melebihi 20 mg per liter. Selain daripada mungkin kalau anda ada hidupan yang sensitif dalam stream, dia mungkin akan matilah kalau terlalu tinggi sangat. Tapi untuk rumpai tu, pokok tu, satu daripada result dia bila anda dapat nitrogen yang tinggi sangat adalah pokok anda, terutama pokok merah, dia tak merah. Dia menjadi hijau kalau nitrogen dia tinggi sangat. Tapi kalau dia rendah sangat, anda akan mempunyai pelbagai jenis problem-problem algae. Cyanobacteria, thread algae, terutama thread algae dengan cyanobacteria, tapi hair algae pun boleh menjadi kalau anda ada nitrogen yang tak cukup. So, oleh itu kita kena pastikan kita ada letak nitrogen yang cukup untuk aquarium you lah. Dalam market ni, saya biasanya separatekan dua jenis source nitrogen. Kalau anda beli brand macam Continuum Aquatics, Flora VIP Grow, nitrogen dia, source dia 100% daripada nitrate. So, artinya bila anda test nitrate anda dalam aquarium you, mungkin dapat 5. Artinya nitrogen anda adalah 5 juga sebab source nitrogen tu adalah pure nitrate je. Tapi kalau anda mungkin beli brand macam Aquavitro Synthesis ni, dia bukan purely sejenis source nitrogen dia. Dia ada guna multiple source. Nitrate cuma adalah salah satu daripada source dia. Sebenarnya nitrate tu adalah 1/4 daripada jumlah nitrogen dalam botol ni. Artinya kalau anda mungkin test dalam aquarium you tu ada 1 mg per liter punya nitrate, anda sebenarnya ada 4 mg per liter punya nitrogen.
Ini anda kena pasti tahulah. Kalau tidak, anda mungkin akan terlalu lebih banyak nitrogen, anda pun tak tahu. So kena check fertilizer yang you guna tu jenis mana. Salah satu method ialah tengok belakang guarantee analysis tu. Biasanya kalau dia guna multiple source nitrogen, dia akan stay kat sana. Ataupun paling senang bila anda tengok liquid tu, air fertilizer tu, kalau dia warna biru, itu ialah single source nitrogen, fully nitrate. Kalau dia clear ataupun sikit kekuningan tu, itu adalah multiple source nitrogen lah. Jadi, mengapa ada brand yang akan guna multiple source tu? Nak buat anda susah ke? Sebenarnya tidak. Kalau anda guna multiple source nitrogen, pokok tu lebih senang serap. Dia lebih baik untuk pokok tu. Yang drawbacknya ialah anda kena buat calculation sendirilah sebab dia bukan fully nitrate. Kalau anda tak familiar dengan produk macam ni, test nitrate je, anda ada reading yang salah. So tadi anda dengar 1 mg per liter biar nitrate bermakna anda ada 4 mg per liter punya nitrogen. So artinya test kit yang anda guna tu mesti kena boleh measure konsentrasi yang sangat rendah. I biasa recommend brand Salifert ni, Salifert NO3 tester. Sama ada marine ataupun freshwater pun boleh, kedua-dua pun boleh test result yang serendah 1 mg per liter. Kalau anda guna mungkin Sera punya nitrate tester, mungkin sukar sikit sebab minimum result dia ialah 10 mg per liter. Kalau anda guna untuk test produk macam ni, anda tidak akan dapat result yang tepat lah. So, apa pula yang anda boleh buat kalau nitrogen dalam aquarium anda terlalu tinggi? Biasanya dia boleh jadi terlalu tinggi, mungkin ada unsur nutrients lain yang tidak mencukupi. Mungkin phosphorus anda tak cukup, CO2 anda tak cukup. Bila unsur penting ni tak cukup, pokok dalam aquarium you tu, dia tidak dapat tumbuh dengan begitu laju sebab satu barang kurang. Dia satu barang kurang pun dia tak boleh tumbuh. Dia tak boleh tumbuh walaupun unsur lain nutrient tu ada, dia pun tak boleh serap. Katakan mungkin phosphorus anda dah dalam kosong. Tak ada phosphorus langsung. Pokok anda tak boleh serap nitrogen lagi. So, walaupun dalam situasi ni, walaupun anda mungkin tak bubur unsur nitrate ni, nitrogen anda mungkin boleh naik juga sebab filter anda selalu membuat nitrate daripada sisa buangan ikan tu. So anda mungkin dapat test result nitrate yang sangat tinggi. So jadi kalau anda dapati yang aquarium anda mempunyai nitrate yang tinggi, anda cek lampu, CO2 dengan phosphorus ataupun potassium juga. Kalau salah satu tak betul, anda betulkan dia. Kalau anda ada phosphorus yang kosong, anda mungkin perlu membubur phosphorus dengan lebih kerap sampai nitrate anda jatuh. Ataupun anda boleh guna sekali dengan method yang untuk check nutrients tu ialah mengguna filter media yang boleh absorb nitrate. Macam CC punya Zero Nitrate ni. Dia ni boleh guna untuk freshwater je. So dia ada instruction dia kat sini, setiap gram produk ni boleh absorb 30 mg per liter punya nitrate punya ion lah. So katakan mungkin aquarium saya yang ni 150 liter. Kalau dia ada mungkin 10 mg per liter punya nitrate, artinya 10 ni dia kena darab dengan 150. Artinya saya ada 1500 mg per liter punya nitrate. Bukannya 10 sebab dia ada 10 mg per liter. Kat sini ada 150 liter. So you kena darabkan dia, jadi anda selalu 1500 mg per liter punya nitrate. So anda kena kira berapa ini boleh cukup untuk filter semua tu. Dalam satu pack ni ada 140 gram. Setiap gram boleh menserap 35 gram per liter lah. So anda boleh darab 150 gram tu dengan 35, dapat tahu result berapa satu kotak ni boleh serap. Bila anda letak ni dalam filter anda, biasa dalam 24 jam kesemua nitrate yang dia boleh serap
akan diserap. Lepas tu anda kena keluarkan dia pula lah. So, itu je untuk hari ini. Agar anda dah lebih memfahami dengan unsur nitrogen dalam aquascape ni. Kalau anda tak faham atau apa-apa question, boleh komen. Saya akan reply memberi jawapan kepada anda semua. Sehingga kita berjumpa lagi, itu je. Selamat tinggal. Bye.